Anwar tegaskan lagi, jangan jadikan kalimah Tuhan isu politik. Seremban Datuk Seri Anwar Ibrahim sekali lagi menegaskan supaya mana-mana pihak tidak menjadikan isu kalimah Tuhan sebagai bahan politik. Perdana Menteri menjelaskan ini kerana keputusan telah diambil supaya isu tersebut dibawa ke Majlis Kebangsaan bagi hal ehwal agama Islam Malaysia dalam kurungan MKI pada bulan ini untuk diperkemaskan sebelum diangkat kepada Majlis Raja-Raja dalam kurungan MRR pada bulan Oktober ini. Anwar menambah ingatan tersebut turut dizahirkan oleh Sultan Selangor, Sultan Sarafuddin Idris Shah selaku pengurusi MKI kepada beliau baru-baru ini mengenai perkara tersebut. Kita akan cuba perkemaskan isu kalimat Tuhan ini untuk kita bawa ke masjid, ke Majlis Raja-Raja, dan keputusannya jangan jadikan ini sebagai isu politik. Ini arahan baginda, jangan jadikan isu kalimat Tuhan sebagai isu politik kerana raja-raja akan memperkemaskan atas cadangan kerajaan persekutuan. Apa Tan Sri Muhyiddin Yassin? Kata, masih guna isu kalimat Tuhan. Mereka ni soal lawan raja terus terang. Katanya sewaktu berucap pada ceramah perpaduan PMX alias Paroi di Taman Tengku Jafar di sini malam ini.